Dah? Saya pergi jolok, jolok, jolok itu. Balik awal ni pakoh. Nampak tak? Hospital balik awal kita. Kita pergi dekat je. Nah, pergi dekat nak pukul gambar. Okey. Kat sarang lebah. 50 ekor atas kepala. 16 jahit. Ni bahangan berhujar dengan kau tu, dengan sawah mari kau ni. Laga kapung kan. Kau. Kau. Ni alah pembangunan. Lebah tu bodoh aja aku. Sarang aku orang mari dekat aku pakoh dah. Betul tak? Ada? Maka barang siapa yang beriman dengan Allah, artinya bukan beriman Tuhan tu Allah saja. Segala kejadian ni daripada Allah. Yahdi qalbah. Aku timping hati dia. Nak? Ha. Nah, tu akidah tu nombor satu. Akidah ni dia tanah. Lepas tu baru buah tiang. Nak? Iaitu semayang. Nak? Ha, baru ada layang, ada tata, ada dinding, ada haji, ada zakat, ada puasa. Tanah tu duduk ada dulu. Iaitu beriman. Dengan nang rukun iman. Semua daripada Allah. Ni sebut pula dalam Al-Quran. Ma asaba min musibah illa bi'idnillah. Tiadalah menimpa suatu musibah melainkan dengan izin Allah. Batu mudarat manfaat daripada Allah. Kullum min indillah. Rezeki baik, sehat, untung niaga, panjang umur, semua daripada Allah. Bila yakin semua daripada Allah, kita jadi gagah dah patutnya. Tak bimbang sikit dah, tak ragu sikit dah, tak takut sikit dah bila kita berjalan di atas jalan Allah. Nak? Ha. Kita beriman dah semayang dah, tapi kadang-kadang ragu, takut tak boleh makan, takut tak boleh batu wang, takut tak boleh kerja, takut ekonomi, takut, takut, takut semua. Nak? Ha. Tokca. Pala botok, cukur dengan bulu-bulu kening. Nang tanda atas rai. Ha. Mana ada kak giro? Mana ada bisnes kak? Nak pergi cocok macam kita. Nak? Kain kuning, payung se, belanga se, buah dalam tu. Pagi turun, ada rezeki orang beri. Nak? Nak. Dia pergi lalu belakang orang, buka tu belanga. Orang peroboh, laksang. Nak? Tutup, curu lagi. Balik, dodeng, apa. Ada hal sikit pun. Kenyang nyanda. Tak ada lagi kelaporan, tak cia. Faham? Sami Hindu pergi ni, no, batu kek yang. Oh, sini cek, suruh lanjut. Cek tu. Oh, tu cawangan kan. Hak nu. Hei opi. Ibu pejabat. Faham tak? Ha. Bapak ni tokong-tokong bapak belaka. Dalam ni rupanya ada Tok Sami. Dok tu baik. Ha. Kerja dia duduk dalam tu. Duduk sembah berala tu. Hak lain mari si sekala je. Tai pusang. Ha. Baru mari. Nak. Hak mana lepas kan. Bulan sekali mari. Dia dok tu baik. Tu baik tu baik. Cabut gigi gitu lah. Sakit gigi. Faham? Tapi dia yakin dia boleh makan. Siapa kemati dia makan. Walaha dia sembah tak pekong berala batu semata-mata. Kita sembah Allah. Tak yakin Allah boleh tolong kita. Nak. Tak puas hati sembah Allah saja di rumah. Gi tempat mana? Pusat segala. Apa benda ni? Arah orang yang bersemayang. Iaitulah Kaabah. Tak puas hati semayang sini. Gi Mekah pula. Mayang dinu buat haji. Tak puas hati mayang haji Hijri Ismail. Pusing pula. Bukan pusing saja. Siap lambar pula. Hal gagah-gagah. Tiung Hajar Aswad. Balik. Lawan ulama. Betul tak? Lawan ni gitu. Baik mugi pusing KLCC ke mana-mana. Nak. Dah mau balik mau lawan Islam. Tak faham kita ni. Neh. Pasal apa? Prinsip akidah salah dah. Nak? Megangang tu salah. Baca-baca daripada Allah belaka. Dalam kehidupan, daripada manusia. Tak boleh ha. Kalau kita buat gitu, tak boleh ha. Kalau kita kata gini, tak boleh ha. Lagi marah pula. Ha, begitu, begitu, begitu. Lah, kita rosak akidah. Maka dengan ukuran itu berlaku segala kejadian. Artinya segala kejadian yang berlaku pada alam dan pada diri manusia adalah menurut ukuran atau qadar. Sehat dan sakit, kaya dan miskin, nikmat dan sengsara, suka dan duka, ajal dan tempat kematian, serta segala yang berkaitan dengan peri kehidupan manusia.
dalam perkara yang ia sendiri tidak berupaya mengubah dan menukarkannya. Semua ini adalah termasuk dalam ketentuan qadar Allah.